itu saya yakin banyak yang akan kerja sama kan. Dan disediakan peluang untuk nanti kita ini nanti kena silakan. Terima kasih tuan. Baiklah, terima kasih. Itu je Tuan Ronaldi. Okey, yang saya kaitkan tadi dalam kajian saya sebenarnya disertasi saya dah siap, disertasi PhD saya dah siap 2 tahun yang lepas. Jadi saya terkesan selepas mengkaji dia sebenarnya angka tepatnya adalah 297 buah yang saya kenal pasti catan Picasso. Ini fokus pada catan Picasso. Yang beraliran kubisme. Bila Tuan Ronaldi tanya saya ciri khas tadi, seperti yang saya sebut tadi ialah berkait dengan hal bermula pada pegangan atau pendirian Picasso sendiri, iaitu melukis apabila hatinya terangsang untuk melukis, bukan akal. Kemudian berhenti melukis apabila hatinya atau perasaannya atau emosinya mengarahkan akalnya berhenti. Di situ ialah kesemewaan yang pertama, asas tu sendiri sebagai seorang seniman. Dan saya bila buat kajian, biasanya saya tak ambil berat hal itu. Bila saya melukis sebenarnya sejak kanak-kanak sampai sekarang lah. Kemudian bila saya ikuti gaya Picasso tu, maka saya nampak bahawa itu ialah pendirian apa yang disebut dalam istilah Islamnya, bila kita mendirikan solat, kita berpegang pada hati, bukan pada akal. Itu ialah pendapat antara lain, contoh yang popular, Syekh Hamzah Fanshuri. Bila berdiri tegak, angkat takbir itu buangkan akalmu. Jadi Picasso bukan ada agama, Picasso mendekati Islam. Jadi saya berasa Picasso walaupun tidak ditegaskan bahawa Picasso mendapat ilham daripada kubism ataupun geometrical elemen dalam Islam yang ada pada masjid-masjid itu ialah sekitar tahun 800 Masihi lagi. Sedangkan Picasso hanya melukis catan Picasso, catan kubism pada tahun 1907. Di Eropah ataupun saya baca lebih kurang 1000 lebih kajian atau disertasi PhD dan masters berkait dengan hal Picasso dan juga catatan berkait dengan hal lukisan abstrak, tidak nyatakan satu patah perkataan pun Picasso mendapat ilham daripada unsur Islam masjid, yang dinyatakan hanya diinspirasi melalui apa dipanggil ya Tuan Bernadi, iaitu lukisan-lukisan asli Afrika. Dalam disertasi ini saya tegaskan bahawa sememangnya ada bukti yang saya jumpa, Picasso ni memang mendapat apa dipanggil ilham daripada seni Islam. Daripada seni Islam, alasannya saya buat kajian juga dalam itu, iaitu sekitar kediamannya sendiri di Paris, banyak masjid yang ada unsur geometrical pada dinding situ. Jadi artinya saya cuba usulkan dalam disertasi ini, cuma bezanya yang Islam itu cuma berdasarkan pada geometrical, manakala Picasso telah meletakkan geometrik, unsur geometrical itu pada watak-watak manusia. Tapi
asasnya dia mendapat ilham daripada Islam. Jadi harapan saya ialah apabila saya apa ni lepas saya ini nanti boleh kemukakan disertasi ini, artinya Islam tu boleh diangkat tinggi. Kerana saya telah menyalahkan pendapat pengkritik-pengkritik Barat terkait dengan hal Picasso mendapat ilham daripada Afrika. Tapi sebenarnya mendapat ilham daripada Islam. Demikian ya Tuan Ronaldi. Baiklah. Ah, boleh boleh silakan silakan Tuan Ronaldi. Betul. Ini bermula pada zaman masih lagi zaman Utsmaniyah lah masa tu. Betul. Utsmaniyah tu yang pertama sekali masuk Eropah dekat Spanyol. Betul. Daripada bahagian Eropah lah. Betul. Ada kekuasaan geometrik tu daripada kekuasaan Utsmaniyah sebenarnya. Ataupun yang Prof katakan tadi adalah pengaruh dari segi geometrical shape daripada Utsmaniyah. Itu satu. Jadi saya boleh tambah tak Tuan Ronaldi? Boleh ya, berkait dengan hal ini saya kongsi dengan Tuan Ronaldi juga. Itu dari segi dipanggil surface structure ataupun latar permukaan. Tapi dalamannya, baiklah, pada tahun 1907, rata-rata orang Eropah tidak membela pelacur. Itu perempuan-perempuan di Abedin tu, tujuh orang tu semuanya pelacur. Tapi lukisan itu Picasso membela nasib wanita. Itu ialah isi dalamannya ataupun deep structure, dan itulah Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Utsmaniyah bila memerintah Spanyol membela atau menghormati wanita, semua wanita. Jadi spirit ataupun semangat itu telah diperoleh oleh Picasso, tapi itu tak diangkat tinggi. Tak dikaitkan dengan perjuangan Picasso untuk membela wanita-wanita itu ialah ambilan daripada Islam, pengajaran Islam sendiri. Itu yang saya yakin, saya jawab tu saya yakin betul. Sebab saya nampak banyak bukti dan tanda pada catatan-catatan Picasso yang saya kaji hingga 10,000 lah tu. Itu ya Tuan Ronaldi Saleh bin Umar. Terima kasih. Saya rasa macam nak tanya banyak soalan lagi, tapi kena bagi peluang ke Okey, nak tanya Tuan Ronaldi bertugas di mana? Saya mengajar di UCI. Oh, alhamdulillah. Oh, okey. Kena salam pada Prof Prof Dr. Nasir tadi, kawan lama. Oh ya, yeah, bagus. Ya. Dan juga nak kongsi di sini Tuan Rundaldi, insya-Allah ke depan ni saya akan buat pameran lukisan tentang kubism ataupun kubisme, kajian saya tentang Picasso di UPSI. Harus awal tahun depan. Harus insya-Allah tahun depan saya akan pamerkan lebih kurang 20 buah lukisan. Sebab sekarang ada di rumah saya ada 100 lebih buah lukisan. Jadi kawan-kawan saya pun ada di sana, macam Dr. Linda Farida Chin, kemudian Prof. Alim sendiri pun asalnya UPSI. Prof. Nasir dia akan pindah ke itulah. Itu ceritanya Tuan. InsyaAllah kita jumpa di UPSI Tuan Ronaldi. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.